Tak sabar sih ngerti ya. Dek, broncang. Tak saling dia sama hati. Iya nih ti brong napa? Sini ti brong tak saling dia. Ini boru lah. Boru. Mar mar, mek sarang pandi tu. Wacak mamar mar ke barang ni dek brong tak saling. Ini sekiran nanti ada sah. Sekiran lah. Ti bong ni dia tu, tu sekiran lah tu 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 nanti. Aisyah tu angat. Nanti harus sejat asal le. Sentai. Ah, dah asal ti bong dia arum itu dia menyo na beti. Na mohon tak kan? Nitu. Nitu asal ni dia ya bang ayah. Muntai ceng ada muntai ni dengan aku. Muka. Seki ko? Seki ko. Mungkin muntai yang dah. Muntai dia. Ia ni. Iko suka suka ni pati ko? Hai. Oh, tak sal ni dia ni bo menyo na pati bang ni ni tua. Seki sarai pun. Seki sarai betul le. Ni job. Badi kini tua. Pongsa dia agak je sama kini jak sarai mana. Iya iya, tak keberang tapi menjai ni deh na. Ibuan nuk ni, song ni, ti brong rong ni badik. Tak keberang kau pencak na namu ngana mon nengai yang kau. Gak brong. Hah? Gak brong. Oh, tak keberang pun tua na song ni deh. Yang deh rai cak ngato, ti mon tak nona. Pas kena dapat kau? 80. Oh sorry, 90. Ii, menjai rong ni deh. Tuk le pak ngapa diki? Price. Nanti eruri palas. Ayo deh. Adi masih rampan lah. Ngejok. Jebang ni mona. Ada season ni lagi. Ada yang dia akses season. Oh ya, maban ya anna menglicu bang ni mona kalau apa ni mona. Siki. Oh lina tu nengah nak sih nak aku. Bas kau dah nabiya dah tu pun. Licu tu nengah macam mana bang ni? Yang ngejok nama. Asal ni deh. Cak nari di kuli mana, don nari di aja gemuk kerja tak kira mana tuan. Hello. Nukjak pora tak ni mana. Ia cak angguk. Kemon sah. Mi ni nak di tobia. Si sah na. Seisat, seisat, itu ya. Siapa dia? Sekira lah. Sekira lah. Di bawah dia tu sekira dong, mana tu tua. Canggih canggih. Di boleh katal hati te. Ni buat apa? Ah, sekira. Harum sara sekira. Ayo. Ni tu apa? Ni tu ti brong. Emne de. Tak salin dia sana tu. Sini, tak salin ni. Bingung dia lah, dah lah. Terong dah lah. Bin tu, bisi dong jana. Tak salin dia je ya ni. Tiapong saya sebenar dia tengah nak nak. Angku menyen amu wah, karena tiapong saya tu tengah nih. Cai menyisi tu macam. Anda esi rumah nak tunggu sana nih nak. Esy rumah tiapong saya ni mosa nala. Angkau bermain sakit nala debau. Nak tengah mana? Nito. Nak tengjok? Jaya, angkau baca tengjok. Menyuruh di warung apa? Cungi cak mung cengah. Florat cungam. Dasar le, dah hancur rumah. Babu, ceng babu. Agaknya tiapul apa? Cungi cak tu guna kan? Ceng babu. Ceng bawa buk mata lah ni mna. Soalan dia bilat cungi cak tu kan buk mata lah itu. Song cak jam pokat cungi cak jani. One nama. Tahu tak? Pokran sandi mat jang tu song cak. Ring tu kan? Jangan dia pokoyanin dengan mo jani. Kamu kita kayak gua lengjuk ni bok. Suaran dia kan te gua lagi ngah. Awan. Dah kam. Hampok dah kam ni mana dengan cengade.
막 아무도 안 복식한 느낌 다리 돌려 먹던 느낌 느낌 느낌은 나. 나도 안 복한 만장적. 데빌라 청보 데 아이 데빌라 청 미자 뭐 북만 달랑나 데빌라 청니 미자 저거는 데바 북만 달랑 그런 거 분리 분리 이제 데기 북만 달랑나 늑장아 제랑니 놓고 데빌롱이 주는데 북만 달 비비안니 문난 아 솔란나 티간 동아 오카고 발라 이장아나 데빌라 청 미자 그런데 북만 데기 다강아링나 한 보고 청이 미자 그런데 뭐 야오 아 뭐가 가는 거다 북만 앞엔 동아데 데빌라 와 다 감아 청이 미자 적었는데 북만 되게 아청이 동같은 되게 이 나간다 일로 북만 달랬나 만장아 되게 원 틱동아 먹나 아기 니 강니 야랑 안 틱동아 청이 놓고 본다 북한 동자죠 만드는 놓고는 놓나 북한 먹장 적 송차 송금을 그러면 막 북한 산디 만장아 적 다우데 다우데 와 플라스틱 니 둘라라 적나 사사 나 정말 디봉 제조 가가네. 사사 자족 증급다. 따따 바이 바이 굿 나잇. 바이 바이 굿 나잇. 다음에 나잇이 나간다 굿 나잇. 바이 바이. 이 주원이야.